guys, assalamualaikum and welcome back to my channel Dira Ira. Okay guys, so untuk video kali ni Ira akan make Roblox iaitu together bersama dengan Choi Wan and the Joker Gaming. Jomlah kita start. Oh, let's go. Ira mari jump. Ira mari jump. Let's go. Let's go. Okay, let's go. Let's go. Ya Allah. Ira nak tekan. Dah cuba. Cuba. Cuba nak menipu. Pada gini cepat. Tunggu. Bawa satu. Aduh. Wah, habis masa 3 minit ah. Dia lambat sangat ni. Tengok Ira mati berapa tu, Jo? Ira 7 kali. Aduh, kantor macam challenge, ni. Siapa paling mati rendah di mana? Okey. Apa ni? Asal okay. Kita terikat bersama ni. Kita ada. Kita tukar bottom bawah tu. Jangan mati. Okey, teruskan. Bottom kena kuning bawah tu. Ya ke? Mana? Tu nak kena tekan. Mana? Okey, pergi sana. Tekan ya. Sabarlah. Sorang. Yang tengah. Ya tengah. Oh, semua tak ada. Yalah, tengah macam tu. Okey. Okey. Hati-hati. Tengah gayak ni. Mantap. Siapa mati? Lemahlah Joko. Atas ni ke? Atas tu. Kenapa ingat? Dia pergi ingat. Rosak dah. Janganlah ingat. Siapa yang ingat tadi? Ada orang yang ingat tadi. Janganlah ingat. Boleh lah tu. Tepi lah. Tolak. Allah tak boleh nak tolak. Aduh. Jangan masuk aja. Masuklah. Ya, dia nak round dia tu. Dia nak. Kuasa ya, dia memang kasar. Tak apa. Tak apa. Dia memang kasar. Ingat pergi dulu. Dia memang kasar. Dah. Dia kasar. Apa jatuh? Dia memang kasar. Ya. Ira tak peduli. Ira tak peduli. Aku nak balik. Aku nombor satu guys. Mati 3 kali. Ira 2 kali. Yang mati banyak kali tu. Okay. Tak ada masa dah. Satu. Tak kira. Janganlah. Beratur. Ya Allah ni. Siapa yang mati tu? Sorang lu. Okey. Pergilah buat burung. Balik ke belakang. Jangan duduk balik ke belakang.
Yang terbang tu. Bisa terbang. Ah, ya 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 ya. Ya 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 ya. Eh, siapa ada? Oi, oh. Oh, ye. Janganlah aku. Ya Allah, lambat dah sampai balik. Aduh, stand aku. Tampak dah. Apa lah? Wey. Jangan lambat. Aduh, ini dah lambat. Anda rasa selamat? Ayolah. Anda dah rasa selamat? Dah tadi. Nak apa lawak lagi? banyak lawak dah tu. sebaik. Ini apa kali mati? Kali tu. Okay, let's go. Oh, ni macam tadi ke? Ni senang je. Apa yang senang? Ui, motor masih hidup. Eh, cepat ah. Wow, itu apa? Senang je. Eh, 11 saat. Oh, yang ni. Ingat lagi time life. Ingat. Okay. Oh, mata senyap. Dengan adanya pengalaman dapat. Eh, janganlah tolak. Eh, asal senyap pula masa tu. Jawa menipu Jawa. Jahat Jawa. Kita kena laju. Okay. Oh, timing. Oh, mantap. Rentok. Okay. Oh, selamat. Bunyi macam teruk. Oh, okay. Eh, duduklah. Dia cakap bunyi macam perut tadi. Dia memang bunyi macam tu. Ui, hampir. Boleh pergi. Ira buat apa tu bunyi macam teruk. Tak payah lawak. Ya Allah. Eh, jatuh tadi dia mati. Dia jumpa one moment. Ira moment. Sekali jalan je. Bui, mata. Ya Allah, Ira mati. Aduh, beban lah. Ya Allah, siapa pula mati tu. Okay, sekali jalan je. Ya. Aduh, janganlah buat lawak. Tak lawak. Taklah hamba. Itulah tu. Eh, siapa tu? Kenapa jatuh tu? Okay, satu jalan je. Jangan lepas tak balik. Terkejut. Aduh, joker tu patah balik. Terkejut tadi. Tak ada kena-mengena. Ada jauh lagi. Aku elok lah. Teng. Oi, teruknya Ira. Apa kali mati dulu dia tak tunjuk pun. Dia join one moment. Dia ramon. Tolong. Cuma tolong Ira tadi. Cuma tolong. Okey, tengok. Apa yang tengok? Ya Allah, dia memang macam tu. Okay, tengok siapa yang salah. Okay, masih berjaya dia. Okay, tekan ni. Kenapa soalnya nak wajak ni? Tak boleh. Joker punca. Tepi ya Joker. Joker. Joker halai ga. Tereh. Mega tepi. Tepi lah tak buat ni.
Cuba lah. Tak fikir ni. Tapi dah cawan. Cuba. Aduh, jam pula buat kat sini. Bukan aku. Oh, tak apa. Okey. Macam mana memang asal? Ya, motor masih hidup. Oh, ya. Anda berani cik pasal dengan saya? Janganlah. Anda berani? Dah banyak momen dah tadi tu. Dan siapa saya tekan? Cuba. Sekali lagi ya. Cuba. Okay, okay. Let's go. Tak tahu. Yo. Bunyi play sangat tu. Yo. Sama. Ada tu. Eh, kat tengah tu kena lopak. Ada tu. Dah cakap dah. Okay. Dekat ujung tu kena lopak. Hey, jawan. Ya. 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 Apa lopak tak lepas tu? Ya. Jawan. Ya, boleh pun. Jangan. Betul-betul lah. Ya. Jangan. Janganlah tolak. Ya. Lompat untuk mana? Apa ni cawan? Aduh, tak kelakarlah cawan. Eh, kat tengah dalam tu kena lompat. Lompat. Ya Allah. Cawan, aduh. Kata jadi dawan. Kena lompat, Janganlah, kena molek lah. Ya Allah. Aku lah. Okay guys, itu sahaja untuk video kali ni. So kalau korang suka tengok video ni, jangan lupa tinggal like, comment and subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.